Pemulihan 17 projek sekolah sakit akan disegerakan dalam masa terdekat mengikut tempoh ditetapkan. Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq berkata pihaknya akan memastikan pemulihan segera agar semua sekolah berkenaan boleh dikeluarkan daripada status projek sakit. Saya rasa yang sekarang ini yang sedang betul-betul kita lihat yang betul-betul dalam perhatian kita ada 17 semuanya termasuk Sabah Sarawak. Ya? Jadi kita sedang lihat dan nak pastikan 17 ini disegerakan mengikut tempoh masa supaya kita boleh pindahkan status itu daripada sakit kepada retanda. Jadi maknanya dia akan bergeraklah mengikut yang sepatutnya dan dapat disiapkan dengan segera. Beliau turut menjelaskan antara punca kelewatan menyiapkan sekolah disebabkan masalah kekurangan tenaga kerja dan semua proses intervensi dalam usaha menyegerakan projek terbabit.